Memang kualiti kereta, memang tengok kereta semua berkilat macam baru. Dari mula saya masuk, jejak kaki, memang servis tip top. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum, selamat petang. So, hari ini kita deliver satu unit lagi . Saya Muhammad Azul bin Kajamaidin, SA JB Auto World, Seri Manjung Perak. Hari ini kita deliver Honda Civic 1.8 Auto tahun 2016. Tanya nama boleh, bang? Okey. Nama saya Yusof bin Hashim. Yusof, dapat daripada mana, bang? Saya dari berasal sini saja, Setiawan Perak. Orang sini juga lokal. Masa mula-mula nak cari kereta dulu. Macam mana boleh jumpa kedai kita JB Auto . Okay. Tengok di social media ke, kawan daripada kawan-kawan ke, family ke? Okey, mula-mula saya tengok dekat Mudah, dekat apps Mudah tu, saya search kat situ. Kemudian kawan-kawan pun memang recommend, suggest beli kat sini lah. Boleh komen sikit tak? Yalah, datang tengok kedai kita, first impression. Saya tengok macam, tengok susunan kereta macam, macam-macam kereta lah nak beli, tapi memang dalam hati memang Honda Civic lah. Memang nak cari Honda Civic. Kebetulan memang Honda Civic ada, memang saya datang sini lah. Terima kasih. Okay. Okey, sepanjang kita berurusan daripada mula-mula submit loan hari itu sampai hari inilah ambil kereta kan. Daripada segi servis daripada mula-mula sampai hari ini, kalau untuk kami JB Auto boleh komen sikit tak daripada segi servis? Okay, dari segi servis memang saya bagi 5 bintang lah. Memang terbaiklah dari mula saya masuk jejak kaki, memang servis tip top. Terima kasih banyak-banyak. Okey, daripada segi kualiti, boleh komen sikit tak? Yang dibeli dan termasuk yang Yusof tengok kat kedai kami, kualiti kereta. Memang kualiti kereta, memang tengok kereta semua berkilat macam baru. Kalau lah ada kawan-kawan kita ke kan dekat luar sana yang sedang mencari kereta, ada apa-apa ke saranan ke untuk dia orang? Okey, kalau memang kawan-kawan ke saudara mara nak cari kereta, memang saya sarankan datang kat sini lah. Memang semua kereta yang nak ada, lepas tu memang terbaik lah. Terima kasih. JB Auto World terbaik.